Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana sudi ke channel saya. Jika anda ingin mendapatkan notifikasi video-video baru dari saya, sila tekan butang subscribe dan tekan butang loceng. Video kali ini adalah berkenaan dengan cake stack. Cake stack adalah 2 biji atau lebih kek yang disusun secara bertingkat. Kek ni tanpa tiang, tapi sebenarnya tiang dia ada di dalam. Okey, jom kita lihat. Bahan yang kita perlu ada ialah kertas ni. Kertas ni dia seperti dibuat daripada plastik. Kalau tengok permukaan dia nampak berjalur-jalur. Kertas ni dijual sekeping besar, jadi potong ikut saiz kek anda, tapi kecil sedikit, jangan ngam-ngam. Plastik ni bila dipotong dia ada lubang-lubang macam ni, seperti kotak, tapi saya tak tahu apa nama dia. Saya gunakan gambar yang delaminate untuk hiasan. Kertas plastik ni boleh dicuci ya, jangan terus dipakai. Untuk menyukat saiz dia, kita gunakan permukaan yang semasa kita bakar tu dia kek tu terletak di dasar loyang. Bila nak menghias, kita letakkan bahagian atas tu di bawah, upside down macam ni. Okey. Okey, kemudian hiaslah kek seperti biasa, letak filling, kemudian kita lepaslah semuanya. Kek yang saya hias, saya jarang potong bagi rata yang bahagian atas yang gelembung tu. Sebab bagi saya membazir, kita buang kek tu. Lagipun nanti susah nanti kita nak capai berat 1 kilo 2 kilo. Kek-kek yang saya pernah jual selalu dia kalau saya sebut 1 kilo, beratnya nanti akan mencapai 1.2 kilo. Dan memang tidak akan kurang daripada 1 kilo. Lebih lagi ada. Okey, macam saya punya turntable ni kan, permukaan dia tidak rata sebab dia ada corak macam bunga ke bunga matahari itu kan. Jadi buat kerja saya melepah ni agak susah sikit. Susah sikit nak meratakan. Kerja melepah akan menjadi agak lambat sedikit lah. Bagi rakan-rakan yang hendak membuat kek lebih daripada sebiji, 2 tingkat, 3 tingkat, dan yang background dia bukan warna putih, pastikan warna campuran anda sama ya. Tipsnya ialah gaul fresh cream ataupun topping cream secukupnya untuk lepaan. Sebab bila kita buat campuran yang kedua, warna tidak akan sama. Susah sangat nak sama. Jadi biar warna tu dicampur dalam satu mangkuk, dan dalam mangkuk itulah kita gunakan untuk kek atas dan kek bawah. Kalau tidak, kalau ada 5 biji kita kena bancuh awal-awal warna tu. Jadi nanti tidaklah nampak macam satu warna pink cerah, satu pink pucat. Macam tu. Okey, untuk kek saya ni dia tidaklah terlalu berat. Jadi kalau tidak terlalu berat, kita tidak perlu menggunakan chopstick. Kita gunakan saja straw yang selalu kita buat minum bobati tu. Masa kita cucuk ke dalam kek tu, gunakan permukaan straw yang rata, bukan yang tajam. Lepas tu pastikan fresh cream yang paling atas tu menyentuh straw tu. Jadi kita nampak setakat mana straw tu kita perlu potong. Yang ni tadi yang pertama tidak kurang jelas, jadi saya buat cucukan yang kedua, gerakkan sedikit ke kiri kanan supaya melekat fresh cream tu. Kemudian bila potong, jangan potong ngam-ngam pada tanda fresh cream tu, biar turun ke bawah sedikit dalam 2 mm gitu kan. Sebab straw ni tujuan dia untuk supaya kek yang di atas tu tidak tenggelam ke dalam kek yang di bawah. Jadi kalau dia tinggi, lagi-lagi kalau dia di atas permukaan fresh cream tu, takut nanti masa bawa kek tu akan tergelongsor. Jadi biar dia terbenam sedikit. Okey. Straw yang pertama tadi kita gunakan sebagai contoh untuk kita potong straw yang kedua. Okey. Cara saya gunakan straw yang kedua tadi tu untuk sebagai contoh untuk memotong straw-straw yang lain. Saya tidak guna straw yang pertama tadi tu sebab straw yang pertama tu banyak krim. Jadi nanti tangan kita akan kotor, kita nak pegang gunting lagi kan. Jadi nanti kerja kita jadi macam
bagi saya bagi kotor lah, macam selekeh lah jadi dia. Dan straw yang kedua tu saya tetap jadikan dia sebagai contoh untuk potong straw-straw yang lain. Sebab jika kita tukar-tukar straw untuk jadikan panduan untuk memotong ketinggian dia berapa tu, nanti dia punya gap dia kan jauh sangat. Maksud saya straw tu nanti tidak akan sama panjang kita potong. Sebab straw ni bila kita sudah potong, kita tidak boleh trim dia macam straw yang biasa, yang apa ni, yang kecil tu. Sebab straw ni dia lebih keras. Kalau potong berulang kali, saya takut ada serpihan straw yang masuk dalam krim. Cara cucuk straw kedua, kita pandang lurus straw yang pertama tadi tu, kemudian kita cucuk lah dekat dia. Okey, lepas tu untuk straw ketiga, kita agak-agak tengah di antara dua straw tu, kita cucuk satu. Kemudian untuk yang satu lagi, kita pandang lurus straw yang ketiga tadi tu untuk cucuk yang keempat. Okey, jadi macam bentuk campur lah. Kita apa ni? Kita bayangkan macam bentuk campur. InsyaAllah lurus satu. Kemudian tekan masuk. Yang ni tidak semestinya 4 batang ya. Kalau macam kek tu lebar ke besar atau berat sedikit, boleh letak sampai 5, 6, terpulang lah. Rasa-rasa confident hati tu, kek tu tidak terjatuh, boleh saja. Kemudian kita cucuklah guna sudu. Bukan tak boleh guna jari, tapi kalau guna jari nanti jari kita menyentuh lah fresh cream tu kan. Kalau boleh elakkanlah tangan kita bare hand menyentuh krim. Okey. Okey, kita cucuk, nampak tu straw tu masuk ke dalam kan? Beginilah yang kita mau. Untuk cake stack ni, inilah proses yang paling mendebarkan bagi saya. Sebab masa kita meletak kek tu nanti, bila kita dah letak, kita tidak boleh adjust lagi. Adjust sedikit saja. Kalau kita angkat nanti, takut nanti krim yang di bawah tu terbuka, terbongkar semua balik. Kita cecahkan di bahagian depan dulu ya. Depan dulu, kemudian baru kita jatuhkan, tarik tangan kita keluar. Hati-hati jangan sampai kita merosakkan hiasan krim yang di bawah. Dan yang paling penting sekali, hati-hati jangan sampai kek yang di atas ni terjatuh, melepuk di atas kek tu ataupun di atas meja. Saya gunakan spatula, sebelah tangan saya gunakan tangan kiri, sebelah pula saya gunakan spatula supaya saya senang tarik keluar. Sebab kalau kita kita gunakan kedua-dua tangan kita, memang pasti akan tersentuh kek tu. Dan dia licin ya. Sebab apa kita kena hati-hati ya, rakan-rakan, sebab lepaan kek ni kalau dia sudah rosak, kita kena bongkar semua balik. Artinya keluarkan semua fresh cream tu balik daripada permukaan kek. Satu biji tu kita keluarkan, kemudian kita lepas lagi semula. Kenapa kita tidak boleh tampal saja? Kalau sedikit boleh tampal, tapi kalau banyak, kenapa susah kita nak tampal? Sebab fresh cream tu yang sudah kita lepas atas kek tu, dia akan macam sudah terset bah. Dia macam sudah jadi padat. Jadi bila kita campur dengan fresh cream baru, dia akan jadi menggerutu. Saya sudah cuci ya. Saya sudah cuci. Jadi kita mau buat skirt dia nanti sampai paras pinggang sini ya. Paras pinggang, ini paras pinggang dah. Skirt tu akan di sini. Jadi kita kena letak kepala dia sini. Tengok bahagian mana yang kita mau sembunyikan. Pilih bahagian yang paling tidak kemas. Ini kan dia? Ini kan? Ini juga sebelah sini. Okey. Ya. Okey, ini kan sini ya. Okey. Jadi ini kalau kita letak sini, skirt dari sini akan kembang ke bawah begini. Okey. Kalau terlampau rendah, nanti nampak gambarnya macam ya. Okay, dari sini pinggang dia, kita akan buat skirt dia sampai ke bawah begini. Kalau ini rendah, nanti nampak orang dia kecil, nanti nampak orang dia rendah, nampak orang dia ketot. Jadi ketinggian dari pinggang ke kepala, dia mestilah apa ni, ukuran daripada pinggang ke kepala, dia mestilah apa ni, bukan sama rata, tapi yang di bawah ni lebih panjang daripada kepala. Okey, jadi kita lekatkan dia segini saja. Okey.
Untuk yang ini kita gunakan pencokel gigi, lepas tu kita selotipkan saja di bahagian belakangnya. Okey, beginilah hasilnya. Ya. Untuk langkah-langkah seterusnya, kita berjumpa semula di video saya yang akan datang, video bahagian kedua. Untuk mendapat notifikasi video bahagian kedua, jangan lupa tekan butang subscribe dan tombol loceng. Okey, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.